Kita pakai kita rasa tau kan. Ya. Dulu rasa. Mesti rasa lah. Kalau dulu konti je. Konti original kan. Kita yang lama ni konti. Ada paku. Ha? Dah 2 hari pakai ni. Semalam kacau dia punya clock spring lah. Dah nyala. Tapi horn jadi, nak kena reset. Takut dia balance lari ke. Pasal saiz tak sama tayar kan. Kacau clock spring. Dua hari je dah boleh kena paku eh. Nasib tak baik. Kena tayar baru. Dulu kena sebelah tepi tau. Pakai 2-3 bulan tembak. Tahan 2-3 bulan tekak. Kalau tayar baru sayang.